انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وقره اعيننا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني استودعتك ما قرأته فردده إلي عند حاجتي إليه ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير وقال الله سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العلي العظيم وقال حبيبنا وكريمنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله تنتوان بمبان ندرحمتي لجدي كاسي الله تعالى Semoga Allah sentiasa memelindungi kita, menunjukkan kita kepada jalan lurus dan benar. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah Taala, kita masih berada dalam bab taubah bab pada membicarakan tentang taubat. Dan pada hari ini kita akan sambung sedikit lagi muzakarah kita dengan kitab yang kita gunakan Riyadhus Salihin. Baik, kita berada di akhir hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ceritakan tentang Uh, kita muzakarahkan hari itu tentang perkara ber masih berkaitan dengan taubah dan berkaitan dengan pintu taubat. Hadis kita pada hari ini hadis yang ke-19 ataupun di sebahagian kitab hadis yang ke-20 sebahagian nuskah yang lain hadis yang ke-20. Baik, kita ceritakan tentang apa? Pada permulaan hadis ni kita dah tengok hadis daripada Zir bin Hurairah Hubaisy radhiyallahu ta'ala anhu Panjang perbicaraan yang kita dah pun tengok pada permulaan dia Cerita tentang adab bersama dengan ulama pada kesudahan perbincangan kita Kita tutup pada hari itu Tentang adab bersama dengan ulama Daripada sudut para ulama ini adalah muallim Adalah para guru Kita cerita tentang bagaimana sahabat Nabi, seorang sahabat Nabi Badawi yang datang daripada luar bandar ketika memanggil baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan suara yang agak lantang. Kuat suara dia. Jadi bila sahabat baginda Nabi yang lain tengok berubah wajah mereka, warna wajah mereka, mereka rasa keadaan yang kita kata tak seronok lah tak berapa seronok tengok sorah mereka agak sorah sorah sahabat Nabi yang datang daripada kampung ni terlampau tinggi macam tak beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi sahabat Nabi ni dia ni walaupun badawi duduk di kampung budaya mereka agak kasar tetapi dia tulus Nabi benarkan dia berbicara dan dia bertanya beberapa soalan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Antara soalan yang dia tanya Qala al-a'rabiyyu al-mar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaqhum wa lamma yalhaq bihim Sahabat Nabi ni dia tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Permulaan hadis tu agak panjang dia tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah Seorang ni dia menyukai sesuatu kaum satu kaum tu sama ada satu orang, satu kumpulan, satu jamaah ataupun sebagainya adakah dia akan menyertai mereka hayyan au mayyitan sama ada mereka itu masih hidup ataupun dah pun meninggal dunia dia boleh dah bersama dengan mereka dia suka sangat kat depa tu dia ni uh, mempunyai pandangan yang baik tentang mereka grup-grup yang dia kata grup yang dia suka untuk bersamalah dia ni apakah akan bersama dengan mereka? Sama ada setelah yaumul qiyamah nanti dah berpisah dengan kematian ni nanti boleh bersama tak dengan depa. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, qal al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dia sayang, orang yang dia cinta. Sahabat baginda Nabi SAW bila dengar perkataan ni Walaupun perkataan ni agak pendek kita dengar Eh pendek saja kan Tetapi kefahaman yang ada pada sahabat baginda Nabi Bahawa ini adalah satu anugerah Satu orang akan bersama dengan siapa yang dia cinta Yaumal Qiyamah pada hari kiamat kata Nabi Siapa yang dia suka dia akan dibangkitkan bersama dengan orang tu dalam riwayat dan lain dia sebut bahawa dia akan dibangkitkan bersama dengan orang yang dia suka, orang yang dia bersama. Sahabat Nabi ni dalam hati mereka tak ada benda yang lebih mereka suka. Tak ada yang lebih mereka cinta. Mereka bukan cinta pada benda dan barang, mereka cinta pada orang. Siapa dia? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Qurtubi rahimallahu taala bila mendengar perkataan ini tak ada sesuatu yang lebih asyaddu min farhihim bisari bi, bisairi a'malil bir. Tak ada benda yang depa sahabat Nabi ni lebih rasa seronok daripada amalan-amalan kebaikan depa yang lain tak ada benda yang depa rasa lebih suka, lebih cinta tentang amalan mereka lebih daripada mereka mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat Nabi ni bila dengar tentang hadis ni mereka rasa ini merupakan hadis yang paling hebat perayaan pada mereka. Sebab sahabat baginda Nabi memang bercita-cita nak bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat baginda Nabi yang membayangkan kerisauan, "Ya Rasulullah, kamu di dunia ni kami boleh bersama dengan kamu, boleh melihat dengan kamu, boleh bercakap dengan kamu, teringat-teringat sekali-sekala, boleh mai tengok kamu." Macam mana di Yawmul Qiyamah kamu akan bersama dengan Anbiya' alaihimussalatu wassalam Akan berada dalam kedudukan yang lebih tinggi Kami tak dapat jumpa dengan kamu Macam mana kami nak menanggung siksa kalau berada dalam syurga tak dapat lihat kamu Tanggung siksa dalam syurga <laughs> Allah Rabbi Yang ni bicara cinta kita tak tahu lagi tiket kita lepas tak lepas tak tahu lagi kan kita dapat syurga pun kan panjang sikit pun tu kan alhamdulillah kan ini bicara cinta sahabat baginda Nabi mereka terlalu fokus tentang cinta kepada Nabi ni macam mana nak menikmati syurga tanpa bersama dengan Nabi apa yang ada pada syurga di antara nikmat-nikmat yang lebih daripada nikmat bersama dengan orang yang kita kasih dalam hidup ni, siapa pun dia suka bersama dengan orang yang dia kasih. Orang yang dia suka. Bahasa kita, kita kata orang yang sekepalalah. <laughs> kan? Adab ziarah pesakit ni, kalau kita ziarah satu orang pesakit, sunat kita tak boleh ziarah lama-lama. Kecuali orang yang pesakit tu rasa tenang bila dia ada. Tambah-tambah orang yang pesakit tu rasa serabut Dia pi bagi salam Dia bawa bungkui balik bang <laughs> Pesakit tu dua elok-elok Sakit sikit Dia mai tu eh kronik <laughs> kan? Dia tanya kadang-kadang soalan tu Doktor pun tak boleh tanya Peguam yang soalan dia tanya Doktor kata hang berapa lama lagi <laughs> Kawan tu dua ada punya keadaan kan? Dua ada harapan sikit-sikit Rasa nak panjang mak Dia kata doktor kata hang berapa lama lagi Ya Allah Rabbi Kadang setengah orang Allah takdirkan dia Mempunyai ketajaman lidah melebihi daripada pisau <laughs> Kan? Ha. Berapa lama dia, dia ucap satu perkataan tu sebulan kawan tu tidur tak lena <laughs> ha. Orang macam ni dia pi bagi salam balik cepat-cepat bang Balik awal <laughs> ha? Nabi kata kalau mai ziarah orang ni cakap perkataan yang baik-baik Dan sunat bagi orang yang dia suka, pesakit tu suka Sunat untuk dia harus untuk duduk lama Sapa pun dalam dunia ni suka bersama dengan orang yang dia suka. Cuma yang kita nak kena muhasabah siapa yang kita suka tu. Gang yang kita rasa kita suka yang sekepala ni, mereka ni akan bersamakah dengan kita di dalam syurga? Atau mereka ni adalah golongan-golongan yang akan mendakwa kita di padang mahsyar. Yang tu yang kita risau. Member-member yang kita suka ni Member-member yang akan saling membantu kita Untuk masuk ke dalam syurga Atau saling akan menuntut kita Untuk heret, tarik tangan kita Masuk ke dalam neraka Allah Ta'ala Yang tu yang kita risau Sahabat Nabi ni Mereka ni tak ada apa dalam hati mereka Lain pada cinta Allah dan Rasul Tak ada kerisauan kebimbangan mereka Mereka bila dengar hadis ni kata Anas radhiyallahu taala anhum ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Abu Bakr wa Umar fa arju an akuna ma'ahum wa illam a'mal bi'amalihim wa illam a'mal bi'amalihim Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu bila dengar hadis ni dia faham bahawa lafaz ini tergantung kepada umumnya Bukan makna cinta Nabi ya cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang soleh termasuk dalam tu. Kata Anas radhiyallahu anhu aku mencintai Allah dan Rasulnya. Aku mencintai Allah dan Rasulnya dan aku mencintai Abu Bakar dan Umar. Walaupun dan aku berharap faarju aku sangat berharap bahawa aku bersama dengan mereka. Walaupun aku tidak mempunyai amalan macam amalan mereka. Aku tak dapat menandingi amalan macam amalan mereka Amalan aku tak standing dengan amalan mereka Tapi aku harap-harap akan berkumpul dengan mereka Ini sahabat Nabi SAW Mereka mengambil hari hadis Nabi ni dituturkan seumpama perayaan Tak ada yang lebih mereka seronok pada hari itu lebih daripada perkataan Nabi ni Al-mar'u ma'aman ahabba kita pula kalau kita hadis ni kita suluh kat diri kita kita nak rasa seronok ke tak seronok kita lah yang tahu sebab kita lah yang tahu siapa yang kita suka siapa yang kita suka sangat kalau lah kita suka retis-retis ni kan ah. Ha. Tak payah ni kalau bangun pagi kena tengok muka dia lah sikit Baru rasa seronok Kan bilik penuh dengan gambar ha? Ah ha, kita risaulah juga. Ha? Ha, hari tu kita sebut dah mahabbah yang kita maksudkan ni, mahabbah yang perlu dipupuk. Perlu ditanam. Dia tak main sendiri sebab tabiat manusia ni, tabiat manusia ni kadang-kadang disuka kepada keburukan. Kan? Dia suka yang suka disukai oleh nafsu. Ha? suka kepada kecantikan dan sebagainya. Kita nak pupuk cinta pada nabi ni kena pupuk dalam hati kita. Sikit, sikit, sikit kita kena pupuk dalam hati kita. Kerana kita risau kalau kita mati dalam keadaan yang kita paling kasih dalam hidup kita ni bukan Nabi. Bukan Allah. Lain pada tu. Ha, siapa pun tak boleh menilai benda ni benda a'mal qalb. Amalan hati. Siapa pun tak tahu dalam hati kita. Tapi semuanya akan zahir pada hari kiamat esok. Kita akan berada dengan orang yang kita cintai. Siapa yang kita suka Siapa yang kita sayang Saya malam tak boleh tidur Kena dengar sikit suara dia Malam lagu tu kena dengar ha, Barulah boleh lena Orang buat adab tidur ha, dengar lagu boleh lena kan? <laughs> malam Masya Allah Nak dapat cinta Allah dan Rasul Perlu pada usaha Nak pupuk cinta pada Nabi Perlu pada usaha Ada beberapa faktor yang mendatangkan cinta satu kerana kecantikan, keindahan, ihsan, kebaikan yang dilakukan, semua tu ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kenal maka tak cinta. Masalah kita tahu tapi tak mengenali Nabi. Dan kita tak kurang mendengar tentang pengorbanan Nabi. Kurang mengetahui tentang cintanya Nabi kepada kita. Kalau boleh kita ulang ulang semula tentang hadis yang kita sebut nabi punya ingat kat kita ni bila nabi doa kepada aisyah tentang pengampunan dosa terdahulu dan terkemudian aisyah radhiyallahu anha punya seronok ketawa sampai kepala kena keribaan aisyah radhiyallahu anha nabi kata wa innaha la da'wati wa aisyah doa pengampunan ni Doa pengampunan ini adalah doa aku untuk umat aku pada setiap solat. Tiap-tiap lepas solat aku doakan umat aku ni. Nabi ingat kita bukan ikut masa dan musim, setiap waktu. Nabi punya tak mau masuk ke dalam syurga Yaumul Qiyamah ni selagi ada umat Nabi yang layak untuk masuk ke dalam syurga, tak masuk ke dalam syurga. Allahu Rabbi. Sayangnya Nabi kat kita. Ingatnya Nabi kepada kita. Kita ingat Nabi tunggu maulud Nabi. <laughs> tu pun kira ada setengah tempat tu nak balas kanji. Kan? <laughs> ah, bergaduh pasal bubuk Ashura. Dia tu kata kena bubuk, kena buat. Kawan ni kata tak kena buat. Maulud Nabi jadi musim untuk bergaduh bertenggang. Dia ni kata masuk neraka. Kawan ni kata masuk syurga. <laughs> ah, Cinta kita kadang-kadang bermusim kepada nabi sedangkan nabi ingat kita hari-hari. Nabi simpan doa untuk syafaat kepada setiap nabi-nabi yang Allah bagi doa khusus tu. Nabi simpan untuk kita tak guna untuk cucu nabi sedang nabi tahu cucu nabi akan dibunuh satu di akan dipancung kepala satu akan diracun. Nabi tak guna. Sayangnya nabi ya Allah kat kita. Padang Mahsyar, semua nabi-nabi kata ya nafsi ya nafsi ya nafsi satu orang manusia yang akan berdiri tegak mencari-cari umat dia berkat sambil berkata ya ummati ya ummati ya ummati wahai umatku ana laha ana laha ana laha akulah yang boleh bagi syafaat pada hari ini akulah yang boleh bagi syafaat Nabi tak cari mana Aisyah Nabi tak cari mana Fatimah yang Nabi sayang. Nabi tak cari mana Hasan dan Hussein Nabi cari umat ini Nabi akan sujud dengan satu sujud yang panjang dengan pujian yang diilhamkan oleh Allah kepada Nabi sujud yang panjang sangat-sangat panjang sampai Allah sendiri suruh angkat kepala baru Nabi angkat kepala Irfa' raksak Ya Muhammad Irfa' raksak Wahai Muhammad, angkat kepala kamu. Sal tu'ta isfa' fatushafa' lah aku akan kabulkan permintaan kamu bagilah syafaat kepada siapa kamu nak bagi syafaat aku akan bagi syafaat proses ni akan berlaku berkali-kali nabi buat satu-satu golongan akan dikeluarkan daripada neraka Allah selagi tu nabi tak mahu keluar tak mahu masuk syurga Allah Rabbi Tuan-tuan kita sayang kat orang macam mana pun bila bertembung dengan anak bini kita keluarga kita kita letak keluarga kita dulu kita normalnya akan letak keluarga kita dulu. Ha? Anak jiran perlu pada satu apa katalah anak jiran perlu pada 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 sebelah buah pinggang dia rosak perlu pada buah pinggang. Cucu kita pun perlu pada buah pinggang. Kita tewas tang tu. Takkanlah kita kata tak apalah cucu kita, kita nanti kita usahalah balik, kita bagilah kat jiran sebelah. Kalau lagu tu, ke peringkat wali makam tertinggi. Sila hari bulan kalau date kita, kalau kita sepatutnya bukan giliran kita pun kita minta ampun semayang taubat 12 rakaat bagi cucu kita dulu juga. <laughs> Lepas tu buat sedekah kat masjid pun tak apa kan. Ha. Bagi kita siap kat doktor jangan bagi tahulah kat dia kata saya minta dulu kan. Ha, pasal cucu kita. Tapi Nabi berbeza. Sayang umat tu. Sayangnya Nabi kepada kita. Tapi kita ni kita sayang tak kat Nabi Allahu Rabbi Seorang sahabat Nabi dia duduk di rumah Tiba-tiba dia teringat pada Nabi Dia lari ke rumah Nabi Bila Nabi buka pintu Dia tengok baginda Nabi SAW Kemudian dia balik Ditanya kepada Nabi SAW Tentang baginda Nabi SAW Macam mana aku nak tahan kerinduan ni di Yawmul Qiyamah Aku ni bila teringat-teringat kepada kamu Ya Rasulullah aku lari datang ke sini Untuk melihat wajah kamu Macam mana esok ni di syurga ni Kamu tak akan bersama dengan kami lah Kamu akan bersama dengan para anbiya Rindu Kita ni rindu siapa Yang cakap ni nombor satu <laughs> Siapa yang kita paling sayang dalam hidup ni Jadi perkataan ni dia boleh jadi Membawa berita gembira ataupun berita yang sedikit merisaukan kepada kita sebab nabi sebut umum setiap orang akan bersama dengan siapa yang dicinta sebab tu nabi ajak kita berdoa kita minta cinta kepada Allah dan Rasul minta Allah taala tanamkan perasaan cinta dan Rasul tadi kisah-kisah kita cerita tadi supaya kita rasa ihsan tu betapa banyak ihsan nabi kepada kita sepatutnya datang rasa cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manusia suka ada banyak sebab datang mahabbah salah satu ihsan kebaikan yang Nabi buat. Nabi adalah pencinta setia kepada umat ni. Tak ada batasan waktu sehingga kiamat Nabi menanti kita. Kita ni kita ni, kita cinta siapa dalam hati kita kita sendirilah yang tahu. Tuan, -tuan mahabbah cinta kepada kepada seseorang ni ada banyak pembahagian dia tapi kita bukan nak khusus cerita tentang mahabbah tersebut tapi nak datangkan mahabbah kepada Allah dan Rasul ni dia perlu dipupuk itu yang kita nak tekankan kalau kita tak pupuk dia tak datang dia tak main macam magic lagu tu takat selawat 2 3 kali tahu-tahu datang cinta pada nabi tak dia perlu dipupuk satu hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim daripada Anas da radhiyallahu ta'ala anhum. Kata beliau annarajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matas sa'ah. Satu hari seorang lelaki datang bertanya kepada Rasulullah, rajulan. Disebut satu orang lelaki umum, mai tanya kat nabi, ya Rasulullah bila kiamat nak berlaku? Nabi sebut ma wama a'dad talaha. Baik, hang tanya ni kiamat nak berlaku, hang ni dah buat apa-apa persiapan ke dan kalau berlaku kiamat, hang ada apa-apa persiapan ke? Ma'adatta, apakah persiapan yang kamu telah berbuat untuk berdepan dengan kiamat? Hang dah ready ke nak bertemu dengan kiamat ni? Sahabat ni jawab, La syai'a illa anni uhibbullaha wa rasulahu. Ya Rasulullah, memanglah kalau nak cerita persiapan tak ada apa langsung. Tetapi aku ada satu perkara bahawa aku sangat mencintai Allah dan Rasulnya. Amalan ni nak cerita banyak tak banyak lah. Tak tahu mana sangat lah amalan aku. Tapi, aku sangat mencintai Allah dan Rasulnya. Qala anta ma'aman ahbabta. Sabda Nabi SAW, kamu akan bersama dengan siapa yang kamu cintai. Siapa yang hang cinta, hang akan bersama dengan dia. Qala Anas, fama farihna, fama farihna bi syai'in farihna bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam anta ma'a man Anas radhiyallahu anhu kata kami tak pernah gembira dengan sesuatu pun yang lebih kami yang lebih kami gembira daripada mendengar perkataan Nabi bahawa kamu akan bersama dengan siapa yang kamu cinta. Qala Anas fa ana uhibbu uhibbun nabiyya wa Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma wa arju an akuna ma'ahum. Karena kata Anas radhiyallahu anhu sesungguhnya aku mencintai Nabi dan Abu Bakar dan Umar dan aku harap-harap akan bersama dengan mereka. Bihubbiya bihubbi iyahum dengan sebab cinta aku kepada mereka. Dan di sisi riwayat Imam Tirmizi qal raaitu ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam farihu farihu bi syai' lam arahum farihu bi syai' ashad minhum Dalam riwayat Imam Tirmizi ada sedikit penambahan kata Anas radhiyallahu anhu aku melihat sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu gembira pada hari itu gembira seronok depa pada hari itu lam arahum aku tak pernah tengok depa ni punya seronok dengan satu benda pun lebih depa seronok daripada perkataan nabi tadi sebab dalam jiwa mereka sahabat nabi nabi sallallahu alaihi wasallam adalah paling mereka cinta jadi bukan Anas radhiyallahu anhu saja semua sahabat Nabi SAW seronok sungguh-sungguh sebab mereka mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka menganggap yang ni adalah pakatan yang besar. Cuma kita ni cinta siapa? Allah sebut dalam Quran surah Ali Imran ayat 31. Cinta Nabi dapat apa? Tanda cinta Nabi lagu mana? Qal Qul in kuntum tuhibbu tuhibbunallah. Ayat ni cukup terkenal. Allah Ta'ala suruh jelaskan Jelaskan kepada mereka Nyatakan kepada mereka mereka Bagitahu kat mereka In kuntum tuhibbun Allah kalaulah betul hampa semua ni cintakan Allah Fattabi'uni ikut aku Yuhbibkumullah Allah akan mencintai kamu yaghfir lakum dhunubakum Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu wallahu ghafur rahim sungguhnya Allah taala Maha pengampun lagi Maha penyayang fattabi'uni ikut aku ikut aku ni tang mana Bukti kita cinta pada nabi dalam segenap asbab-asbab ataupun kita segenap aspek dalam kehidupan kita ni kita ikut nabi Bahasa mudah kita faham dari bangun tidur sampai tidur balik kita ikut Nabi. Nak tidur cara Nabi, bangun tidur cara Nabi. Cara Nabi kah kita tidur? Cara Nabi kah kita bangun? Kehidupan berselap bersama dengan keluarga cara Nabi, bersama dengan masyarakat cara Nabi. Perniagaan ada prinsip-prinsip sunnah cara Nabi sallallahu alaihi wasallam pekerjaan ada cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang kita buat sunnah Nabi, cara Nabi ada dalam tu. Itu bukti cinta. Fattabi'uni, ada ittiba'ur rasul. Kita cuba mewarisi sunnah Nabi ni, kita cuba nak amalkan sunnah Nabi ni semampu mungkin tu tanda cinta. Pasal apa nak follow Nabi ni? Cinta. Kita tak kisah mulut orang. Tapi pada hari ini kadang-kadang kehidupan kita dikawal oleh mulut-mulut dan tanggapan manusia. Yang lebih sedih pada hari ini orang dok orang dok ikut followers punya keadaan. Ikut kawan tu punya like, kawan ni punya like. Kan nak dapat tu kadang-kadang di TikTok sedih macam-macam perkara yang, yang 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 tak patut pun berlaku. Malu adalah senjata bagi wanita. Bukanlah orang lelaki ni tak malu. Tapi kurang sikit lah. Tapi malu tu hilang. Hilang yang malu pada wanita, runtuhlah segala-galanya. Tuan-tuan, perempuan dia dirahmati lagi lagi dikasih oleh Allah Ta'ala. Fattabi'u ni ada tak dalam kehidupan kita? Yang tu yang kita nak risau tu. Dakwa cinta senang di lidah. Tapi bukti dia kena ada di perbuatan. Apa yang kita katakan kat, kat, katakan kita kena buktikan. Qadi sana Allah dalam tafsir Mazhari mengatakan dusta bagi orang yang mendakwa cinta, cinta sedang kehidupannya berbeza dengan Rasulullah. Nabi menekankan kesederhanaan dalam keluarga. Kesederhanaan dalam kehidupan. Ada tak sederhana dalam kehidupan kita? Perkahwinan Nabi dan juga anak-anak Nabi Adalah sangat sederhana Kita ni, kita ni Keluarga kita berkahwin, anak kita berkahwin Kita mencontohi Nabi ke? Ataupun kita duduk tengok Sagi orang kata apa? Habis berhabis habis duit ni Kumpul bertonton perhabis kerana Sagi orang kata apa? PKP tak boleh buat kenduri. Hai serabutlah saya kenduri tak boleh buat PKP. Bukan tak sah tapi tak rasa macam tak selesa. Kita punya kejar saggi orang kata apa? Ada tak sunnah dalam kehidupan? My issue unboxing lah kan. Mau bagi boxing bagi Macam-macam <laughs> cerita my issue. Ikut siapa? Bagaimana Fatimah radhiyallahu anha ada dak orang tanya macam mana Fatimah radhiyallahu anha dijodohkan macam mana perkahwinan Fatimah radhiyallahu anha Hari ini orang silap faham faham tentang tugas ulama Itulah tugas ulama menjalani kehidupan ni macam mana nak ikut nabi kita tanya pada ulama Tapi ulama hari ini digunakan untuk apa untuk baca tahlil doa selamat yang tu orang awam boleh baca Kita hafal kita bacalah baca khutbah Kalau cikgu pun ingat lagi fasih dia baca khutbah Sebab bahasa Malaysia dia bagus Dia tahu rukun khutbah Baca khutbah dengan berkhutbah berbeza Berkhutbah sudah tentu dia memerlukan banyak penelitian Disusun sesuai dengan isu semasa Berkhutbah Cari dengan hujah dalil tengok di kitab sana sini gedebuk gedebak <laughs> Kalau takat baca khutbah Siapa pun boleh baca khutbah Tahu rukun khutbah naik Lima rukun ni ada dia belajar sikit pidato Lagi dahsyat pada ustaz ni Saya jumpa satu orang Satu orang Di satu tempat lah Tempat dirahsiakan Dia kata hari ni Kurang fungsi ulama Sebab apa? Sebab dia kata okay, Sekarang ni Kita kalau nak takat Baca tahlil Baca Quran Di rumah-rumah ni Kita pun orang awam Dan ni dah boleh dah Dah bersedia Dah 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 boleh dah Jadi kurang fungsi ulama Saya kata Pak cik lah dia pun. Dah tua lah. Saya kata pak cik silah faham tentang fungsi ulama ni. Itu bukan itu kan kerja dia. Buku Yasin tu belakang tu ada tahlil siap. Siapa pun boleh baca. Tugas ulama adalah dalam kehidupan seharian kita buat ni kita rujuk pada dia cara yang betul untuk menjalani kehidupan Islam. Isu halal haram Semua perkara dalam kehidupan kita buat ikut cara kita Lepas tu apa yang kita nak tanya kat ulama? Saya minta maaf kadang kita kita sebut. Dalam satu majlis, satu orang panggil saya dia kata ustaz suruh baca doa di majlis kenduri. Baguslah. Tapi saya kata nak baca apa? Sunnah Nabi asing-asing seorang pergi baca, bab bacalah. Setiap orang baca doa. Barakallahu lakuma wa jama'akum. Itu kan sunnah Nabi. Dah kami nak suruh baca di depan. Nak baca apa? Tak itu tak ada tak ada apa cara nabi pun kami, nak kami anak ambil berkat juga. Harus kata harus haruslah tapi bukan cara nabi. Nak baca tak ada masalah. Suruh baca, baca doa kunut pun boleh. <laughs> baca bila okey baca si tak apa. Masa baca saya pun sebelum baca saya membaca alhamdulillahirabbil alamin nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim yang tu pembukaan bicara. Semua dah amin. <laughs> Saya kata saya tak baca doa lagi Baru hamdu selawat dulu Oh tak jadi Lepas tu saya kata kita nak apa apa nama tuan rumah suruh baca doa untuk dapat keberkatan. Keberkatan terhasil dengan amalan. Kalau pengantin yang ada ni dengan cantik berhias dan sebagainya ni kan. Kalau dia paparkan diri dia dituntun oleh umum memang tak dapat keberkatan. Nasib baik dia tak halau pada tu. Isteri kita, seorang lelaki dia kena ada ghirah, kecemburuan. Isteri dia bukan barang-barang untuk dipapar kepada orang. Buya Hamka tekan perkara tu, apa yang dah jadi kalau isteri kita dinikmati oleh semua orang yang mai? Isteri seorang suami perlu ada ghirah, ghirah kecemburuan. Isteri dia tak boleh dilihat suka hati dan orang komen sebagainya. Tapi kalau isteri dia jadi paparan umum, dia macam barang pasar malam, Siapa pun boleh tengok, boleh komen dan sebagainya. Minta maaf dah cakap kan. Apa apa dah jadi? Tapi saya tak sebut lah yang tu kat situ. <laughs> Kalau sebut, ramai-ramai dia bantang sampai keluar. <laughs> so, doa dia ni panjang-panjang pula. <laughs> Tapi saya kata lah sikit kan. Kalau jadi paparan, oh, keberkatan memang tak dapat. Kalau lah pengantin ni tinggalkan solat kerana kerana makeup, kerana nak jaga makeup, memang tak dapat keberkatan. Nak dapat keberkatan jaga solat. Hari perkahwinan tinggal solat. Mana nak dapat berkat? Berkat store ada. Berkat tak dapat. <laughs> nak dapat berkat macam mana? Ada orang berkahwin anak dua hari itu. Anak dua. Hampir nak bercerai. Pasal apa nak bercerai? Sebab personal loan. Bebanan personal loan kerana kahwin tu. Dua kerja. Siapa suruh ni? Yang ni tak tanya kakak ulama cara Nabi ke ni? Inilah tugas ulama Yang pergi tanya kat dia benda kecil-kecil, karupulir dan sebagainya buat apa? <laughs> inilah inilah tugas dia. Makin kita tanya pada ulama, makin dia akan merujuk kitab. Masa dia untuk kitab. Kalau tidak dia akan buat berniaga juga. <laughs> Pasal malam ke apa? tak ada orang nak tanya. Contoh untuk siapkan satu kuliah, kadang Sepuluh kitab, lima kitab, lapan kitab, tujuh jam. Kadang-kadang, dua -kadang jam, tiga jam. Mai saya cakap di satu tempat. Satu, satu orang surat khutbah. Kita pun siap khutbah. Berkhutbah, buat khutbah, tak sama. Malam Kameh dan Mutala'ah. Sampai pukul dua lepas isyak. Esok pagi Mutala'ah, dari subuh. Sampailah nak dekat-dekat, dekat-dekat pukul dua Siap dah pergi khutbah. Sampai tempat khutbah, dia kata, Ustaz, tengoklah dalam lima belas minit bagi settle. 15 kitab tengok 15 minit so bagi settle. Kalau hang bagi tahu awal, -awal 15 minit hang bukan nak dengar khutbah ha? Aku tengok dua hadis dalam Riyadhus Salihin sebelum pi 10 minit dah boleh cakap. Kita nak sesuaikan isu semasa kenapa kadang orang kata oh panjang khutbah. Kalau dia main nak cari duit dia tak payah buat panjang dia baca khutbah apa yang diberikan 5 minit dia belah pergi bukan kisah apa. Sampai sama juga dapat. Tapi dia ambil berat. Pasal tu yang dia cakap. Dia ambil masa Sebab ada geng-geng ahli Jumaat Yang istiqamah Jumaat saja Khutbah Bahasa Arab ya Lima rukun tu bahasa Arab Itu ya khutbah Yang cakap tu nasihat Mau'izah Yang panjang tu sebenarnya Tapi kadang, kadang orang tak faham Fungsi ulama tu apa dia Fungsi ustaz Dalam kehidupan seharian Tak pernah dirujuk Jadi dia pun tak mutala'ah lain sekali dia pun menyanyi-nyanyi ya, Nak buat macam mana Tak ada, tak ada, tak ada siapa Banyak hukum akam. Hari itu saya bangkitkan tentang isu kepentingan perlu ada ada satu library Islamiah yang penting di Pulau Pinang. Pernah saya bangkitkan kepada satu menteri. Baru semua ulama ada kemampuan untuk beli kitab dan sebagainya. Kita perlu ada baru ulama duduk dengan kitab mutalah, murajaah untuk sampaikan kepada umat. Dia kata kitab maktabah yang ada pun dia pun tak pergi. Maktabah mana? <laughs> ulama tugas mereka bersama dengan ilmu dan sampaikan kepada amanah tersebut dengan tahqiq kepada umat dengan baik kepada umat almar'u ma'aman ahabba balik semula setiap seorang akan bersama dengan siapa yang dia cinta dan tuan kita kena muhasabah ni kehidupan kita seharian ni cara hidup siapa kita hidup orang dah rasa pelik pada hari ni kalau kita bicara kita buat cara nabi saya selalu sebut pasal kenduri ni sebab kenduri ni dah jadi asing dah. Dia mai budaya plek-plek ni unboxing ni cidak budaya mana? <laughs> budaya siapa ni? <laughs> orang dah rasa kalau buat sederhana kenduri ni sampai orang tiga kata anak dia ada masalah apa? <laughs> tak tahulah kadang-kadang macam tulah kan nampak macam bagus. Manalah kita nak tahu sangkut tang mana ke? <laughs> Sampai orang rasa kalau buat kenduri sederhana ni memang problem tang mana. Sedangkan Nabi tunjuk sederhana. Duit tu lepas tu bagi kat depa selagi bagus beli peti ah, beli rumah, beli berapa banyak barang lagi keperluan dia nak hidup. Daripada perabih mai makan lepas tu tak boleh lepas gak kaki komplain tambah pineng. Kan? Sagi dia kata dalca ni kalau bubur kalau, kalau kalau, bubur terung memang dia nanti masam kot nah. Ada pula kaki kelak kata dia kena buah maplam tau. Tak masam langsung. Mulut. Pineng paling cerewek. <laughs> Bukan boleh lepas Dia banyak berdua-dua. Dia macam-macam. Dia ada kan kan. Buatlah pilih lagu mana. Buah berah pas mati. Sekejap lagi dia kata berah mati ke apa tu. Dia kata berah tu rasa macam plastik. Ampun rasa tak? Plastik pula. Tuan-tuan. <laughs> kita cari pujian manusia tak habis. Tapi kalau nak cari rida Allah, tengok cara hidup Nabi. Susah. Yang cakap ni pun serupa. Tapi kita kena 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 pindah, kena hijrah. Tuan baru kan? Kena hijrah. Saya ada kehidupan saya sendiri, cara saya sendiri, ego saya sendiri, tapi macam mana cara Nabi bersama dengan isteri? Macam nama, macam mana Nabi ada di rumah? Apa Nabi buat di rumah? Saya nak contohi Nabi. Seorang suami buat keputusan. Dia balik dia akan bersama Aisyah radhiyallahu anha cerita kan kana fi fi amri ahlihi. Nabi akan buat urusan-urusan kerja di rumah. Orang lelaki ni biasa dia balik rumah kira dalam kepala otak termasuk yang cakap dia pun kita nak relax. kan? Tak maulah bising-bising serabut jangan tengoklah. Dia orang perempuan pula faham kata balik ni tolonglah tengok sama. Kami bukan duduk kaki dalam rumah. Kan, jadi dia selalu berlaku pertembungan Nak settle lah buat lagu mana Tengok Nabi macam mana di rumah Nabi tu presiden malik badinah Tapi ada masa untuk jahit baju Perbetul kasut Kita perbetul kasut pasang-sang Dari depan ni kedai 2 ringgit Nak perbetul post tak Tak kata nak ikut Nabi Bukanlah sampai perbetul kasut Tapi ada banyak contoh Nabi buat urusan di rumah Bantu ahli keluarga di rumah Kita satu pinggan pun bini kita haram Kalau dia nak basuh pinggan tu Pinggan nasi sendiri tak boleh basuh Allah Rabbi Cara Nabi nak kita Kita ada tabi'i kita Tapi kita nak ubah Mencontohi Nabi SAW Nak bentuk dalam rumah kita Isteri dan anak kita dengan bi'ah Rasulullah SAW Bi'ah suasana bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rumah Nabi. Kita nak buat macam rumah Nabi kita tak boleh. Rumah saya rumah Nabi mimpi pun kita tak boleh nak buat. Sangat sederhana rumah Nabi. Sangat sangat sederhana. Memang kita tahu. Kita memang tak boleh buat lagu tu. Tapi ada benda yang kita boleh bawa. Bawa kesederhanaan boleh bawa dalam rumah. Karena kemewahan dan keselesaan yang melampau ni akan membuatkan kita tersiksa. Kita budayakan dalam rumah, dia dah terbiasa dengan budaya-budaya mewah dan selesa ni dia akan menyiksa jiwa. Satu kerja tak cukup. Padahal satu kerja tu cukup baki bahasa boleh bagi di dalam rumah. Bahagia di, diukur dengan jiwa yang rasa syukur nikmat. Satu orang isteri yang kata terima kasih kepada rezeki yang suami bawa balik. Seorang suami rasa yang boleh ucapkan terima kasih pada khidmat isteri di rumah. Bahagia. Tetapi kalau lah tak ada bahagia, berapa banyak berbalik pun apa yang dia buat kat kami? Yang di sana pun kata <laughs> macam tu ke tu? Dak ham buat apa kat aku? <laughs> Derita. Apa yang kita terangkan kebendaan bukan faktor utama bahagia. Bahagia Allah yang bagi. Bila kehidupan kita sesuai disukai oleh Allah Cara hidup siapa yang Allah suka? Cara hidup Nabi Kita kena hijrah Mendidik anak cara hidup Nabi Hari ini kita ada situasi bahaya tuan-tuan Orang petikaikan tentang pendidikan agama Perlukah di universiti pendidikan agama? Perlukah bahasa Arab ada? Dia dah tak tahu dah bahasa Quran Buta Quran tu ada berapa banyak? Tak kira lagi buta perut. Ah um, minta maaf cakap. <laughs> buta Quran tu ada berapa banyak? Berapa ramai yang buta Quran tak tahu baca Quran? Tinggal solat dalam satu kajian saya tengok baru ni 80% orang Islam di Malaysia tinggal solat. Tu dia kata subjek agama tak penting. Allah takdirkan dia ni sebagai ujian untuk umat Islam. Walaupun dia muslim. Ujian kita sedang bicara syumuliyatul Islam kesempurnaan Islam tapi ada satu orang pula bawa mai tsunami nak musnahkan Islam ni tak guna tak payah tak belajar tak apa hang janji dapat kerja makan duk dengan anak bini hang tanda dunia ni cukup lah hang mampu yang pasal lah kubur masing-masing dia punya visi ni kira duk atas dunia ya sama bukan Islam kita orang muslim ni nak bahagia bukan tanpa perkataan til jannah ya. Hidup tu kena ada til jannah. Semayang subuh pun tak bangun til jannah apa. Malaikat tak bagi nak panah ya. kan? <laughs> subuh pun tak boleh bangun. Tapi kahwin til jannah. Lepas tu buat tangan sarang you macam mana. tu burung sarang tu tak kata nak tak apa-apa kan. Yang tu tak boleh menjamin bahagia tuan-tuan. Bahagia sesuatu yang Allah campak di dalam hati. Allah bagi sifat syukur, isteri dapat lihat kebaikan yang ada pada suami. Suami dapat lihat kebaikan yang ada pada isteri. Anak menghargai ibu bapa. Ibu bapa bersyukur atas kurniaan anak-anak. Bahagia. Benda tak banyak tapi bahagia. Ni benda banyak tapi tak bahagia. Dok rasa benda kena nak kenapa hospital bahagia. Saya ni nak gila tu dia dari rumah ni tak tahu nak buat apa dah. Oh sampai tak tahu nak buat apa dah. <tid> Hidup dunia tak lama tapi kita nak menikmati bahagia bahagia Allah bagi. Ulang kali kita sebut bahagia hanya Allah yang boleh bagi dan hanya Allah yang akan bagi. Man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Barang siapa yang amal salih, beramal salih Sama ada dia lelaki ataupun wanita Lelaki ke wanita Tu ada belanjanya, pondan macam mana Ustaz? Pula dah Samalah dalam tu sekali Khunsa, khunsa macam mana Ustaz? Allah sebut dua jantina Khunsa bermasuklah dalam tu sekali Wahua mu'minun Dia buat amalan salih dalam keadaan dia benar-benar beriman Yakin dengan janji Allah Bukan semayang saja, Semayang yakin betul-betul Semayang ni penyelesaian masalah dia jaga sungguh semayang. Kalau dia yakin amal ni selesai masalah, baru dia jaga amalan tu. Anugerah Allah hayatan tayyibah. Pasti kata Allah, dua kali kalimah pasti Allah guna. Pasti dan pasti kami akan berikan kepada mereka hayatan tayyibah. Satu kehidupan yang baik, indah, bahagia. Allah yang beritahu, kita janji boleh kelentong. Kan? Boleh janji kena kena sebut pula janji ni ha, kena tarik panjang. Sembilan betul ke? Kena tanya betul-betul kan. Ha kena tarik panjang pasal dia boleh jadi macam-macam. Tapi kalau Allah janji innallaha la yukhliful Allah sama sekali tak pernah mungkir janji. Takkan mungkir janji. Allah yang ciptakan segala-galanya kata, aku akan bagi bahagia. Semayang tak, amalan tak ada, zikir tak ada, Quran tak ada, apa haram amalan soleh pun tak ada. Tapi kita akan bahagia sehingga ke syurga. Drama boleh lah. kan? Drama boleh lah. Tapi realiti dalam hidup bahagia yang Allah bagi tu. Tuan, tuan kita tak sepatutnya balik bertemu dengan Allah dalam keadaan kita tak mendapat kebahagiaan mukmin kita orang muslim sepatutnya kita bahagia dengan pasangan kita sepatutnya kita bahagia dengan anak-anak kita anak yang menghargai kita anak yang kita masih hidup lagi mereka selalu ucapkan terima kasih kepada kita anak yang kita hidup lagi mereka doakan kita hari-hari subuh benda tak bangun nak doa apa <laughs> Awak ustaz sebut subuh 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 awak semayang lain tak ada. Dak subuh tu nombor satu Yang paling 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 mujahadah tu subuh lah Anak macam ni macam mana dia nak doakan kita? Hidup lagi dia dah siksa kita lah Macam mana? Dia bekerja berjawatan tinggi tetapi nak bagi sesuatu kepada ibu bapa pun dia berkira. Sebab kita bagi selain pada agama Kita ajarkan kepada dia nilai dunia Kita tak ajar nilai agama Jadi tuan-tuan kita bicarakan tentang perkataan Nabi Al-Mar'u Ma'aman Ahabba Seseorang akan bersama dengan siapa yang dia cinta Kitalah yang kena buat keputusan malam ni Kita nak Diawma kiamah ni nak bangkit bersama siapa Hadis ni panjang huraian dia Sebab umum makna hadis ni Ni pesanan kita Yang kita pesanan daripada Nabi SAW alaihi wasallam. Kita lah buat keputusan hari kiamat kita nak dibangkitkan bersama siapa? Kita takut kalau kita dibangkitkan dengan grup-grup yang tak patut kita dibangkitkan. Sebab hari kiamat penilaian Allah tak pernah salah, tak pernah silap, tak pernah terlepas. Apa yang ada dalam hati kita ni akan menentukan kita dibangkitkan dengan siapa. Kita nak dibangkitkan dengan Nabi, pupuk cinta pada Nabi. Bukan semata-mata sebut kata saya cinta Nabi. Tapi betul-betul kita follow Nabi. Sebab ayat tersebut, Ikut aku. Kita cari tentang sunnah Nabi. Kita mulakan kehidupan kita dengan mencontohi Nabi. Semoga Allah kurniakan kepada saya dan kita sama-sama. Peluang untuk bersama dengan Rasulullah di dalam syurga nanti insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam Sebarang salah silap dalam penyampaian saya Jutaan-jutaan kemaafan dipohon pada tuan-tuan dan puan-puan insyaAllah Allah lakal hamdu kulluh wa laka syukru kulluh ya rabbal alamin Allahumma salli wa sallim ala habibina wa qurrati a'yunina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi sallam Allahumma atina mahabbataka wa mahabbata rasulillah Birahmatika ya arhamar rahimin Walhamdulillahi rabbil alamin